Hi guys, apa khabar? Selamat datang ke channel aku. Hopefully korang sihat-sihat saja. So, hari ni aku nak cerita benda yang lain sedikit daripada cerita aku yang sebelum-sebelum ni. Aku kebiasaannya akan buat video yang topik yang agak berat. Dan hari ni aku nak ceritakan kepada korang tentang satu cerita yang aku tengok tak berapa lama dahulu dekat dalam YouTube. Tapi for somewhat reason cerita tu kena delete. Aku rasa macam copyright kot. Ceritanya aku rasa memang sangat scary. So cerita ni macam cerita hantu pun ada, seram sikit pun ada. So beberapa tahun yang lepas aku ada tengok satu cerita ni dekat dalam YouTube. Ini cerita Jepun dan tajuk ceritanya adalah Nursery Rhymes. So dekat Jepun ada satu nursery rhyme yang bertajuk Torianse. So Torianse ni adalah sebuah lagu nursery rhyme kanak-kanak dekat Jepun yang sangat popular. Lagu ni sangatlah famous sampai ada satu ketika tu, kalau korang pergi dekat crossing road dekat Jepun, dululah, sekarang mungkin dah tak ada, diorang letakkan lagu Torianse ni sebagai dia punya nada beat dia tau. Ini sample dia. So korang dah dengar sample tu. So tujuan aku buat video ni adalah dengan harapan supaya sesiapa je dekat luar sana, ada it be Malaysians ataupun international viewers yang pernah tengok cerita ni, could you please tell me apa tajuk dia? Okay, supaya aku boleh senang nak cari video ni. Okay, so berbalik semula pada cerita nursery rhyme ataupun lagu Torianse ni. Cerita yang aku tengok tu, aku tak ingat siapa pelakon dia, aku tak ingat siapa apa kat mana semua. Tapi yang paling aku ingat adalah cerita tu dibina, semua keseluruhan cerita tu dibina berasaskan daripada lagu Torianse ni. Ada seorang mak ni, dia dalam perjalanan pergi ke sebuah tempat yang tidak dinyatakan, dan dia nampak sangat nervous, sangat macam orang yang seolah-olah macam dipaksa buat sesuatu yang dia tak nak buat. So dalam perjalanan ni, dia bersama dengan seorang anak lelaki dia. Dia drive. Sepanjang dia drive tu, anak dia asyik buat hal, aku ingat. Anak dia macam banyak soalan, banyak tanya, lapar lah, macam-macam benda lah. And dia pula rasa macam marah tau. Dia macam, dia kata ke anak dia, boleh tak duduk diam sikit, mak tengah drive ni. And perempuan ni aku rasa boleh dikatakan lah sebagai seorang ibu yang tak kisahkan pasal anak dia. Sebab dekat dalam kereta pun, dia boleh lepak-lepak je merokok, dia boleh lepak-lepak je gunakan bahasa yang kasar pada anak lelaki dia. Dan aku rasa macam cerita ni macam tengah build up tau, untuk sesuatu yang aku sendiri pun tak tahu. So aku pun duduk tengok cerita ni. And dalam cerita tu, perempuan tu masa dia berhenti di sebuah persimpangan, kebetulan ada sebuah lagu. Dan lagu tersebut of course adalah lagu Torianse. Bunyi beat tu pun bermula lah sebab ada orang nak melintas jalan. Perempuan tu tunggu dalam kereta dia, anak dia dekat sebelah. Dia dengar lagu tu and dia teringat tentang lirik lagu tu secara keseluruhannya. Sebab lirik lagu tu agak dark. Dan dia pun mula terfikirkan tentang makna di sebalik lagu tu, kaitan lagu tu dengan diri dia, dan juga kaitan lagu tu dengan anak lelaki dia. Dia tak pernah nyanyikan anak dia lagu Torianse tu tau, lagu nursery rhyme tu. Tak pernah terlintas langsung dalam kepala dia untuk nyanyikan lagu tu kepada anak lelaki dia. Jadi dia pun mula bercerita pada anak lelaki dia tentang lagu tersebut, maknanya. Tapi sebabkan anak lelaki dia kan budak lagi, so anak lelaki dia macam apa-apa je lah mak membebel ni kan. Kisah pula budak tu. Selepas lagu Torianse tu berhenti, selepas orang yang lalu lalang pun habis lalu, dia pun teruskan perjalanan dia. Dan disebabkan perjalanan dia ke tempat yang tak dinyatakan tu terlampau lama, so anak dia pun masih lagi meragam. Jadi dia pun buatlah satu deal dengan anak dia. Dia kata, kalau kamu buat perangai elok-elok, mak akan belikan kamu mainan, mak akan belikan kamu beg baru. So diorang pun teruskanlah perjalanan tu dengan lancarnya. Dan bila dia tengok anak lelaki dia tu mengikut kata, lalu dia pun berhenti dekat satu tempat untuk belikan mainan. Dan the thing is, alasan dia adalah untuk belikan mainan untuk anak dia. Tapi sebenarnya dia cuba nak larikan diri. Dia cuba nak tinggalkan anak dia dekat kedai tu. Dia pun masuk dalam kereta, dia pun mula drive away. Dia pun teruskan perjalanan, tapi
entah macam mana dia tak jadi nak tinggalkan anak dia kat situ. Jadi dia pun patah balik, pergi ke kedai tu semula dan anak dia masih tunggu dia dekat kedai tu. So bila dia nampak anak dia tunggu, lalu dia pun minta maaf. Kemudian dia pun belikanlah anak dia barang-barang yang dia dah janjikan tadi. Kalau anak dia bersikap baik, macam beg, mainan tu semua dia belikan. Lepas tu diorang pun masuk dekat dalam kereta. Dia pun drive balik, hisap rokok balik macam biasa. Dan fikiran dia ketika ini macam sedang melayang-layang lah. Dan anak lelaki dia pun lepas gembira dapat barang baru, beg baru, mainan baru, dia pun tertidur. Masa dia drive tu, dia dapat panggilan telefon daripada seseorang. Dia angkat dan kemudian suara di hujung talian tu seolah-olah dalam keadaan cemas. Jadi lelaki tu tanya dia, "Kamu dah buat ke benda tu? Kamu dah buat ke? Kamu dah buat ke? Kamu jangan main-main. Kamu kena buat juga benda tu, tak kira apa sekalipun. Bagi tahu saya lepas kamu sampai." Lepas tu lelaki tu pun hang up, letak telefon. Dan perempuan tu pula matikan talian telefon dia dan kemudian dia tengok pada anak dia. Dan tak berapa lama kemudian mereka pun sampai dekat satu kawasan ni. Kawasan tu seperti kawasan hutan dan dekat tengah-tengah kawasan hutan tu terdapat sebuah shrine ataupun sebuah kuil. Dan kuil ini kelihatannya seperti terpencil. So perempuan ni pun, dia pun kejutkan anak dia yang sedang tidur tu. So anak dia pun keluar dan dia kata nak bawa beg dan mainan baru dia. So mak dia pun benarkan, ya boleh bawa lah. Dan kunci pintu semua. Mereka pun mulalah menapak ke kuil tersebut sebab kuil tersebut sangat tinggi. Ada banyak sangat tangga-tangga yang curam. Jadi dia pun naik tangga tu bersama dengan anak lelaki dia, satu demi satu, satu demi satu, satu demi satu. Selepas sampai ke kuil tersebut, dia pun naik ke satu patio yang sangat tinggi, mendongak ke bawah. Boleh nampak pemandangan dekat sekitar hutan tu, sangat tinggi. Jadi dia pun berdiri dekat situ. Dia berdiri dekat situ sangat lama. Dan anak lelaki dia pun tanyalah mama dia, "Kita nak buat apa dekat sini?" Dan kemudian perempuan tu pun jawab, "Kita nak hantar kamu balik." Dan bila mak dia pusing belakang, mak dia berjalan ke arah budak lelaki tersebut. Dan kemudian entah macam mana, aku tak ingat dia sama ada dia tolak ataupun dia angkat budak ni, tapi budak tu jatuh daripada atas patio yang tinggi tu sampai ke bawah. Dan bila budak tu jatuh, perempuan tu pun menangis, melutut dan menangis. Dan dia pun mulalah berdoa. Aku rasa nama anak lelaki dia Toshio kot. Aku pun tak ingat sangat sebab cerita ni memang dah lama gila. Dan dia kata, "Toshio, maafkan mama, tapi tolong jangan ganggu kami lagi." Dia dan juga teman lelaki dia. Dan lepas tu dia pun berlari tinggalkan kuil tersebut. Dia pun masuk ke dalam kereta dan mula memandu untuk tinggalkan kuil itu. So dalam perjalanan dia balik ke rumah, dia rasa sangat-sangat bersalah. Dan sepanjang perjalanan tu dia cuba hubungi teman lelaki dia dekat rumah, which is lelaki yang call dia tadi tu. Dia cuba call lelaki tu, tapi lelaki tu tak jawab. Lelaki tu tengah masuk bilik air ke apa tak macam tu. Dan dekat rumah pula, lelaki tu sedang keluar daripada bilik. Dan sebaik saja dia keluar daripada bilik, dia menjerit dengan kuatnya, nampak Toshio tengah berdiri dekat ruang tamu rumah tersebut. Lelaki tu memang takut. Dia pun ambil telefon dia dan dia hubungi kekasih dia, iaitu mak Toshio tadi tu. Dan mak Toshio tu pun jawab. And dia marah-marah dekat kekasih dia. Dia kata, "Kamu kata kamu dah pergi hantar dia, kenapa dia ada dekat sini lagi? Kenapa dia masih tak tinggalkan kita? Kenapa? Macam tu. Dan perempuan tu pun memang terkejut. Dia hisap rokok makin banyak. Sebab dia pun tak tahu nak buat apa at this point. Tapi kereta dia tetap dia pandu untuk balik ke rumah. So dalam perjalanan tu nampak dia masih mengelamun lagi, masih banyak benda yang dia fikirkan. Dan sebaik saja dia sampai ke apartmen, dia buka pintu, dia cuba cari kekasih dia. Dan bila dia pusing dekat satu corner dalam apartmen tu, dia nampak kekasih dia sudah mati bunuh diri. Dan bila dia pusing ke belakang, dia nampak Toshio sedang tarik baju dia dan tanya, Mak pergi mana? Saya lapar. Bila mak nak masak untuk saya?" Macam tu. Dan pada pengakhiran cerita ni, dinyatakan bahawa rupa-rupanya setahun yang lalu macam tu, mak Toshio pergi ke kuil yang sama dan dia dah bunuh anak dia dekat situ.
Dia bunuh, dicampakkan mayat anak dia dekat daripada atas patio tu sampai ke bawah. Dan ketika itu dia datang bersama dengan kekasih dia. Maksudnya 2 orang punya kerja tau. Datang kat situ, bunuh budak ni, tak ada siapa tahu. Dan selepas saja seminggu diorang bunuh Toshio, bayangan Toshio mula muncul dekat dalam apartmen diorang. So diorang pun takut dan diorang pun bersetuju pada hari kematian Toshio, diorang akan ke kuil tersebut dan pulangkan roh dia ke sana. Dan aku rasa dekat sini lah aku nak cerita kat korang dekat mana kaitannya lagu Torianse dengan cerita yang aku baru ceritakan ni. Sebab bagi aku, antara cerita-cerita Japanese horror yang aku pernah tengok, aku rasa benda ni paling menakutkan. Sebab bila dia cuba garapkan elemen rhyme, nursery rhyme yang menakutkan dengan cerita yang macam ni, ianya jadi macam sangat, atmosphere dia tu sangat menakutkan bagi aku. Dan aku tak boleh lupa sebab perempuan ni bunuh anak dia, kemudian bayangan roh anak dia menghantui dia, dan dia sampai ke tahap dia terpaksa pulangkan balik setahun kemudian. Dan bila anak dia datang balik, dosa dia seperti tak terampun lah dekat situ. Dan kaitan lagu Torianse tu sebenarnya adalah dekat satu verse dalam lagu tersebut ada menyatakan nak pergi sangat mudah tapi nak balik sangat susah. Aku rasa dalam cerita ni, nak pergi sangat mudah bermaksud apabila Mak Toshio tu buat keputusan untuk bunuh anak dia, ianya sangat mudah untuk pujuk anak kecil. Janjikan je nak beli mainan, janjikan je nak beli beg baru, budak tu mesti ikut punya. Jadi part tu memang mudah, ajak anak dia pergi ke kuil yang ditinggalkan ni dengan niat yang sangat jahat. Tapi selepas je dia dah buat benda jahat tu, selepas je dia dah bunuh anak dia, nak balik tu agak susah. Sebab sekarang ni dia dah terpalit dengan dosa membunuh anak sendiri. Dan aku rasa macam kaitan lagu tu dengan cerita ni sangat bagus lah. Dia punya adunan tu memang just nice. Memang my cup of tea. Lagi satu, aku cuba Google tentang lagu Torianse ni. Cuba nak cari-cari kalau ada elemen-elemen misterius ataupun benda-benda yang menakutkan. Dan aku baca sebenarnya lagu ni ada kaitannya dengan pada zaman dahulu kala lah dekat Jepun. Di mana dikatakan pada zaman dahulu, kadar kematian kanak-kanak dekat Jepun sangat tinggi. Ni zaman memang tahun 16th century macam tu lah, kan, zaman-zaman dulu kan. Jadi diorang ada satu upacara di mana diorang raikan anak-anak kecil ni sebaik saja diorang bertukar umur daripada 3, 5 dan 7 tahun, iaitu sesuatu yang dinamakan Shichi, Go dan San. Upacara ni dilakukan untuk lahirkan rasa kesyukuran kepada Tuhan-Tuhan diorang apabila anak-anak ni semua mencecah umur-umur yang disebutkan. Selepas saja anak-anak tu semua tukar pada umur-umur tersebut, ibu bapa pun bawa diorang ke ke kuil untuk berdoa dan juga lahirkan rasa kesyukuran dan sebagainya. Dan ini satu occasion yang sangat special. Itu kind of like dia punya ideanya lah pasal lagu Torianse ni, idea pertama. Nah, idea keduanya, nak pergi mungkin senang tapi nak kembali tu agak susah kerana dikatakan sebaik saja seorang kanak-kanak Jepun bertukar umur daripada 6 ke 7 tahun, segala protection, segala perlindungan yang diberikan oleh Tuhan-Tuhan dekat kuil ni pun terhenti. Dan kanak-kanak ni semua perlu lindungi diri mereka sendiri mulai saat tersebut. Jadi mungkin ini salah satu caranya untuk beritahu yang lepas ni hidup mungkin akan susah sebagai seorang dewasa, keadaan hidup mungkin tak senang macam dulu ataupun sebagainya lah. Dan yang ketiga ni, yang ini paling menakutkan, hopefully bukan betul lah. Dikatakan yang lagu ni ada kaitan dengan ritual pengorbanan orang. Zaman dulu hidup sangat susah. Jadi kadang-kadang ada juga ibu bapa yang tak mampu nak sara anak-anak diorang. Jadi diorang ambil keputusan untuk bawa anak diorang ke kuil-kuil ni semua dan tinggalkan anak diorang dekat situ. Bila dia kata nak pergi sangat mudah, nak balik sangat susah adalah bila ibu bapa ni ambil keputusan untuk tinggalkan anak diorang dekat kuil tersebut, orang yang menjaga kuil tu pasti akan tanya, "Hey, mana anak awak? Tadi kami nampak datang 2 orang, kenapa yang keluarnya seorang?" macam tu. So itu pun adalah salah satu jugalah reasonnya kenapa lagu Torianse ni menakutkan. Dia ada banyak interpretasi, tapi yang paling aku macam rasa macam creepy, rasa macam meremang bulu roma ni adalah yang nombor 3.
Aku rasa yang nombor 3 tu memang the best explanation lah. Dan aku agak bersetuju. Mungkin human sacrifice ataupun ritual pengorbanan manusia tu mungkin ada mengambil tempat satu ketika dahulu. Tapi I gotta say lah, lepas je aku didedahkan dengan lagu ni dan juga cerita tu, kadang-kadang tu bila aku duduk dekat traffic light, bukan kat Jepun pun, kat Malaysia je, aku akan duduk dan sometimes aku akan sambil tunggu-tunggu tu aku akan Torianse. Like, I don't know where it come from, tapi memang orang kata terpengaruh juga lah. I don't know why, tapi kadang-kadang bila aku tengok-tengok benda-benda macam ni, kadang-kadang sometimes subconsciously benda tu masuk dalam fikiran aku, dan sambil-sambil memandu tu aku akan nyanyikan lagu tu. Dan itulah dia guys, aku nak kongsi pada korang hari ni tentang lagu Torianse, iaitu sebuah nursery rhyme yang berasal daripada Jepun. Dan please lah kalau korang ada cerita-cerita lain yang menarik tentang nursery rhyme yang korang pernah dengar masa kecil-kecil dulu, kalau korang rasa nak share, please share dekat komen bawah tu. I would love to hear it from you. Tak kisahlah korang daripada Malaysia ke ataupun international viewers, doesn't matter. Just tulis je dekat komen bawah tu dan aku akan baca. And also, for those who wanted to watch this video and you don't understand, please be informed that I have made subtitles for each and every of my videos so that you guys can watch it too. So please wait about a day or two because it would take some time to put all of the subtitles together. I'll promise you the subtitles will be there. And yeah, I guess that's it guys. Thank you so much for watching, and I guess I see you soon on my next one. Bye.